Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita akan main Clash Royale. So ni deck Clash Royale kita akan main war. Bukan ni. Kita akan serang ni. Dah hancur. Kita tinggal ni je. Deck kita dengan gula air dengan ni lah. Kita ni lah paling noob. So kita untuk pancing askar-askar dia, so kita guna deck paling rendah dulu. So hari ni kita dah letak balloon fisherman. Goli middle. So is it? Dia ada nak wish level 10 lah. Yo. Royal Giant. Perlu otak kau Royal Giant. Kita dapat satu. Kita try dapat satu dulu. Cuba try. Kita tarik dia. Here's a prize. Perlu otak kau ada dia. Memang kalah lah. Yeay. Itu baru first. Kita ada 3 lagi. Ada ni. Ni lah. Kita try. Another try. Dia pakai Royal Giant, kita pakai balik. Nak tak main ni. Tapi je lambat sangat lah macam ni. Tak naik wish dulu. Jom naik wish. Ina jo. Kita tank. Kita tak main ni. Kita tak bad. Okay, mantap. Mantap. Belasah. Cepatlah. Bawa tahu. Naik witch. Oh no. Rascal lagi. Aduh, sakit lah. Oh no. Ura. Okay lah, baru deck kedua. Kita dah dapat satu tower. Level dia tinggi-tinggi, bos. Dah set up. First deck. Come on. Cepat. Oh, please, level 10. Let's go. First sekali, kita letak ni. Kita sebut satu-satu. Deck paling, paling lah dia macam deck. Deck warm up. Perlu otak ke? Mantap. Mantap lah juga. Oh no, salah letak. Kita hero sini. No, jangan. Cilu. Mantap. Ini aja. Apa lah tahu wish itu? Tak, ini tahu sini. Min, tak lepas. Perlu otak kau, berapa banyak dia ada ni. Sakit lah. Oi, sakit oi. Tidak. Last step.
Final. Live. 3, 2, 1. Amen. No Harvey Kid. Amen. I'm live. YOLO, eh? YOLO. Laju gila. Oi. Okay. Okay, mantap. Kita dah lepas. See.